Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون وأما بعد. Alhamdulillah, kita rafa'kan setinggi-tinggi pujian kehadrat Allah Subhanahu wa taala dan kita bersyukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah kurnia, taufik dan hidayah Allah Subhanahu wa taala dapat kita menyempurnakan isyak secara berjamaah dan juga kita rehat seketika memenuhi program majlis tazkirah, dan selepas itu insya-Allah kita akan menyambung program kita dengan solat tarawih dan juga witir secara berjamaah. Pada malam ini insya-Allah kita akan sama-sama berkongsi satu tajuk yang saya sebenarnya ada tulis dalam artikel saya dalam blog saya yang saya hantarkan pada 22 April tahun 2021 yang lepas. Yang puasa adalah perisai atau benteng. Yang kita ulang tajuk pada malam insya-Allah. Puasa adalah perisai atau benteng, dan insya-Allah kita akan tamatkan lebih kurang pukul 9.20 begitu. Sesungguhnya artikel ini agak panjang, kita ambil poin-poin yang ada kaitan dengan puasa adalah perisai atau benteng, yang mana kita maklumi kita masih di dalam kehangatan puasa di dalam bulan Ramadan, yang mana bulan Ramadan adalah merupakan satu bulan yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala secara khusus, dan Allah Subhanahu wa taala memfardukan di dalam bulan Ramadan dengan puasa, yang mana bulan Ramadan, kemuliaan Ramadan, keberkatan Ramadan jelas daripada firman Allah, jelas daripada sabdaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan juga nama-nama yang diberi kepada Ramadan itu sendiri. Di antara nama Ramadan adalah Syahrul Ibadah, yakni bulan beribadah, yang Allah Subhanahu wa taala memfardukan ataupun mensyariatkan di dalam bulan Ramadan dengan ibadah-ibadah yang tertentu, umpamanya salat tarawih di dalam bulan Ramadan tidak ada di dalam bulan yang lain secara berjamaah, disunatkan secara berjamaah. Dan juga ibadah-ibadah yang lain yang lebih digiatkan oleh Rasulullah SAW untuk dilaksanakan di dalam bulan Ramadan dipanggil Syahrul Ibadah. Dan di antara nama yang lain Syahrul Tarahum, yakni bulan rahmat. Maksud rahmat di sini Allah Subhanahu wa taala menggiat ataupun memperbanyakkan pahala di dalam bulan Ramadan, dan juga rahmat di sini pun juga kalau kita lihat kemurahan orang Islam mukmin bersedekah di dalam bulan Ramadan jelas. Ada iftar sana sini, ada majlis sahur di sana sini disponsor oleh sahabat-sahabat kita daripada kaum muslim yang beriman kepada Allah. Maknanya rahmat Allah itu tadi menyeluruh di dalam jiwa orang mukmin untuk bersedekah. Dan juga di antara nama bulan Ramadan juga Syahrul Najah, yakni bulan kejayaan, berjaya kita membenteng diri kita daripada api neraka. Dan di antara nama kepada bulan Ramadan Syahrul Maghfirah, yakni bulan keampunan Allah Subhanahu wa taala. Apabila kita bersolat, Allah Subhanahu wa taala akan ampunkan dosa kita. Kita berpuasa dengan penuh keimanan mengharapkan pahala daripada Allah, Allah Subhanahu wa taala akan mengampunkan dosa kita. Dan banyak lagi lah sebenarnya nama-nama kepada bulan Ramadan. Ini menunjukkan bulan Ramadan adalah bulan yang amat mulia, yang Allah Subhanahu wa taala pilih dianugerahkan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun umat yang lepas mereka juga berpuasa, tetapi tidak berpuasa di dalam bulan Ramadan. Umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam difardukan puasa di dalam bulan Ramadan, sehingga di antara satu kefarduan
yakni kita difardukan untuk membayar zakat fitrah. Dalam mazhab Syafi'i kita, 1 Ramadan dah boleh bayar zakat fitrah. Asalnya zakat fitrah wajib kepada 1 Syawal sebelum daripada kita takbir hari raya, itu adalah merupakan hari yang wajib untuk kita bayar zakat fitrah. Tetapi keharusan zakat fitrah boleh kita bayar pada bulan Ramadan. 1 Ramadan pun dah boleh membayar zakat fitrah. Itu berdasarkan kepada pendapat di dalam mazhab Syafi'i kita. Ini menunjukkan bulan Ramadan bulan pilihan Allah. Ada 2 bentuk kefarduan di dalam bulan Ramadan. Satu daripadanya puasa dan satu lagi ada kaitan dengan Ramadan, yakni zakat fitrah. Dan ibadah-ibadah sunat yang lain cukup banyak. Dan apa yang kita akan kongsikan di sini sebenarnya berkenaan dengan benteng. Puasa adalah perisai atau benteng. Kita akan pergi kepada poin sahaja di sini. Apa yang dimaksudkan puasa sebagai junnah? As-siyamu junnah yastajinnu bihal 'abdu minan nar. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muhammad, hadis juzuk daripada kitab juzuk yang pertama halaman 241, hadis riwayat daripada Jabir, di mana apa yang dimaksudkan dalam hadis ini, puasa adalah perisai, seorang hamba berperisai dengannya daripada api neraka. Yani junnah ini maksudnya perisai. Yang pertamanya perisai di dunia. Adapun di dunia maka akan menjadi pelindung yang akan menghalangnya untuk mengikuti godaan syahwat yang terlarang di saat puasa. Oleh itu tidak boleh bagi orang berpuasa untuk membalas orang yang menganiaya dirinya dengan balasan serupa, sehingga jika ada yang mencela ataupun menghina dirinya, maka hendaklah dia mengatakan aku sedang berpuasa. Yang ni perisai di dunia ni maknanya kita menjaga hawa nafsu kita. Kita menundukkan hawa nafsu kita daripada melakukan perkara-perkara tercela, daripada perkara tercela yang boleh membatalkan pahala puasa kita. Di antara perkara-perkara ataupun perbuatan-perbuatan yang boleh menyebabkan batalnya puasa kita dengan kata-kata mengumpat, maki hamu dan sebagainya. Dengan puasa ini kita membenteng diri kita daripada bercakap yang kotor. 7 anggota luar ini adalah merupakan anggota penyumbang kepada hati sama ada baik dan buruk. Dengan puasa inilah kita sedar 7 anggota ini naklah dijaga. 1 daripadanya lidah, 1 daripadanya telinga, 1 daripadanya mata, dan ke bawah lagi tangan, kaki, perut dan juga kemaluan. Ini adalah merupakan 7 anggota yang wajib untuk kita jaga. Di luar Ramadan pun kita jaga, lebih-lebih lagi di dalam Ramadan, agar puasa kita, pahala puasa kita tidak terbatal. Ini adalah merupakan junnah ataupun perisai ataupun benteng untuk kita jaga diri kita daripada melakukan maksiat kepada Allah dengan menggunakan 7 anggota luar ini. 1 daripadanya kita mendengar benda-benda mungkar, 1 daripada menggunakan lidah kita untuk mengatakan benda-benda yang tidak baik. Hatta berdasarkan dalam hadis ni panjang, kita ambil makna saja, masa tidak masa dikekang masa. Yang ini daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah SAW bersabda, puasa bukanlah hanya menahan makan dan minum sahaja, akan tetapi puasa adalah dengan menahan diri dari perkataan lara ataupun lalai dan rafas, lucah. Apabila ada seorang yang mencelamu atau berbuat keji padamu, katakanlah kepadanya, aku sedang puasa, aku sedang puasa. Ini maknanya Rasulullah SAW berpesan kepada kita, jaga lidah kita. Walaupun ada orang mencela kita, marah kita dan sebagainya, jangan sekali-kali kita guna lidah kita untuk berkata benda yang kotor, benda mencarut atau maki hamun yang sama. Hendaklah kita kata aku berpuasa, aku berpuasa. Maknanya di sini kita membentengi lidah kita daripada mengatakan benda-benda yang tidak baik. Dan di antara perkara ataupun perkataan tidak baik, perkataan lara, benda yang lalai yang tidak ada manfaat, yang boleh melalai kita, ini adalah kita jaga daripada kita tuturkan. Ini adalah merupakan benteng di dunia. Kita jaga anggota 7 kita daripada melakukan maksiat kepada Allah. Sebab apa? Kita mengharapkan pahala yang sempurna daripada ibadah puasa. Di mana ibadah puasa yang tidak dijaga anggota 7 ini boleh menyebabkan pahalanya akan hilang. Dan adapun benteng di hari akhirat, adapun di akhirat, maka puasa menjadi perisai dari api neraka yang akan melindungi dan menghalangi dirinya dari api neraka pada hari kiamat. Boleh lihat dalam Syarah Arba'in An-Nawawi
Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud, tidaklah seorang hamba yang puasa di jalan Allah kecuali akan Allah jauhkan dia kerana puasanya dari neraka sejauh 70 musim. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari, Imam Muslim. Hadis daripada Abu Sa'id Al-Khudri. Dalam hadis ini jelas kepada kita seorang hamba yang berpuasa di jalan Allah, di mana bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala akan menjauhkan dia daripada neraka sebanyak 7 musim. Ini adalah merupakan benteng bagi sesiapa yang berpuasa. Benteng daripada apa? Benteng daripada neraka. Di mana apabila perjalanan kita akhir ataupun perjalanan kita sampai destinasi yang terakhir, hanya 2 tempat seseorang tu akan menuju, sama ada syurga ataupun neraka, la'ayazubillah. Dan puasa inilah yang dapat dengan izin Allah membentengi seseorang itu daripada neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Justru itu naklah kita berpuasa dengan penuh-penuh menjaga anggota 7 daripada melakukan maksiat kepada Allah, terutama yang utamanya mata. Mata naklah kita jaga daripada melihat benda-benda mungkar. Lidah kita naklah kita jaga daripada berkata benda mungkar, rafas ataupun lagha yang sebutkan tadi. Telinga kita jangan kita dengar benda yang tidak baik. Begitu juga anggota-anggota yang lain, jagalah daripada dia menuju kepada benda-benda yang tidak baik, yang mana maksiat kepada Allah di dalam bulan Ramadan ini berkemungkinan besar menyebabkan pahala puasa kita akan hilang. Hanya tinggal lapar dahaga sahaja. Dan juga hadis yang berikutnya bermaksud barang siapa yang berpuasa sehari di jalan Allah, maka di antara dia dan neraka ada parit yang luasnya seperti antara langit dan bumi. Hadis ini dikeluarkan oleh Imam Tirmizi dan juga oleh Imam At-Tabarani. Dan juga hadis ini diriwayatkan 2 jalan daripada Al-Qasim, daripada Abi Ummamah dan juga daripada Abi Darda. Sebahagian ulama ilmi telah memahami bahawa hadis-hadis tersebut merupakan penjelasan tentang keutamaan puasa ketika jihad dan berperang di jalan Allah. Namun zahir hadis ini mencakupi semua puasa jika dilakukan dengan ikhlas kerana mengharapkan wajah Allah Subhanahu Wa Taala, sesuai dengan apa yang dijelaskan oleh Rasulullah SAW, termasuk puasa di jalan Allah seperti yang disebut di dalam hadis ini. Telah jelas bahawa puasa memiliki pengaruh yang menakjubkan dalam menjaga anggota badan zahir dan kekuatan batin. Rasulullah SAW menyuruh orang taat, orang yang kuat syahwatnya dan belum mampu untuk menikah agar berpuasa, menjadikannya sebagai wajah, maksudnya memutuskan syahwat jiwa bagi syahwat ini, kerana puasa menahan kuatnya anggota badan hingga boleh mengawalnya, menenangkan seluruh anggota badan serta seluruh kekuatan keji ditahan hingga boleh taat dan dirantai dengan rantai puasa. Di mana panjang lagi, insya-Allah rasa sekadar itu pun sudah memadai. Yang ni kita ulang, puasa ni adalah merupakan sesuatu ibadah yang amat special di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Ibadah-ibadah yang lain Allah Subhanahu Wa Taala tetapkan berapa kadarnya. Umpama solat secara berjamaah, ada riwayat mengatakan 27, ada mengatakan 25, melihat kepada keadaannya. Pahala saf, pahala kita berjalan ke masjid. Begitu juga kita membaca Al-Quran, satu huruf daripada Al-Quran satu kebajikan, dan satu kebajikan pahalanya 10. Di mana kebanyakan ibadah-ibadah selain daripada puasa, Allah Subhanahu Wa Taala tetapkan akan kadarnya. Melainkan puasa, Allah Subhanahu Wa Taala rahsiakan kadarnya, yakni bergantung kepada bagaimana kita menjaga adab sunnah puasa itu sendiri agar puasa kita itu diterima oleh Allah. Apabila kita dibangkitkan di hari akhirat besok, kita akan melihat apakah puasa kita itu diberi pahala oleh Allah ataupun puasa kita itu seumpama seperti sekam padi yang ringan ditiup angin tanpa ada apa isi. Ini bergantung kepada apa yang kita puasakan masa kita berpuasa. Kalau kita jaga sungguh-sungguh mata tidak melihat benda yang mungkar, kita jaga telinga daripada mendengar umpatan kejian, fitnah dan sebagainya, kita menjaga lidah kita daripada mencarut, memaki hamun dan sebagainya, insya-Allah pahala puasa kita akan berganda-ganda, di mana tidak ada orang yang tahu berapa banyak kita akan mendapat pahala, hanya Allah dengan kita sahaja. Besok di hari akhirat besok kita akan melihat sendiri pahala kita daripada puasa kita. Di mana kerana itulah Nabi SAW menyuruh kepada kita agar memahami puasa itu sebagai benteng. Benteng di sini bagaimana?
menjaga seluruh anggota kita daripada melakukan maksiat kepada Allah. Dan juga benteng puasa ini benteng daripada api neraka di dunia sebagai benteng, agar syahwat kita, nafsu kita, kita tundukkan dengan penghayatan puasa di dalam bulan Ramadan. Dan luar Ramadan juga kita menjaga seluruh anggota yang 7 itu agar tidak melakukan maksiat kepada Allah, di mana setiap masa kita bentengkan diri kita dengan apa? Dengan sebab roh puasa itu ada di dalam Ramadan dan juga luar Ramadan. Dan juga yang keduanya sebagai penutup yang disebutkan tadi, benteng daripada api neraka. Ini adalah special kepada bulan Ramadan, special kepada puasa berbanding dengan ibadah-ibadah yang lain. Mudah-mudahan kita 10 yang akhir Ramadan ini dapat kita menggiat gandakan untuk beribadah kepada Allah, di mana ada satu malam Lailatul Qadar, yakni lebih daripada kadar gandaan pahalanya lebih daripada 1000 bulan yang lain lebih kurang kalau kita beribadah, yakni 83 ataupun 84 tahun. Andai kata kita pernah ketemu Ramadan sebanyak 10 kali, umpama kita beribadah 830 tahun, hidup kita pun boleh tentu sampai 80. Tapi dengan sebab kemuliaan bulan Ramadan yang kita hayati, yang kita jalani ini, naklah kita berusaha bersungguh-sungguh di akhir-akhir bulan Ramadan ini. Sabit dengan hadis Rasulullah, ada satu malam yang Allah Subhanahu Wa Taala anugerahkan dengan Lailatul Qadar. Dalam malam Lailatul Qadar itu naklah kita bergiat gandakan melakukan ibadah. Lailatul Qadar ni maksudnya malam, mulai pada maghrib sampai subuh. Kalau kita beribadah pada malam tu, insya-Allah kita akan termasuk dalam kumpulan mereka yang mendapat Lailatul Qadar. Maksud beribadah pada malam Lailatul Qadar, yakni maghrib kita solat berjamaah, isya solat berjamaah, tarawih kita solat berjamaah. Bagi mereka yang mampu solat berjamaah, kalau tak mampu solat bersendirian pun kira kita tarawih juga. Dan kita bangkit malam lagi untuk kita berqiyamul lail, sama ada kita sembahyang atau baca Al-Quran dan sebagainya, di mana lakukanlah ibadah itu agar kita mendapat Lailatul Qadar. Dan kita akhiri pagi dengan subuh, di mana keseluruhan ibadah malam itu kita akan dikira sebagai orang yang mendapat Lailatul Qadar. Wallahu a'lam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma fa'alna bima 'allamtana waj'alna min 'ibadika as-salihin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal 'azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.